بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رضيت بالله رب من إسلام دينا بمحمد النبي ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أنت ربنا وربهم وقلوبنا بيدك fa inna ma anta allahumma qina wa lahum allahumma qina wa lahum allahumma qina wa lahum rabbi zidna alna wa hamlina Rabbil alamin sambung tamil ghafilin syabuna asma qandi doa yang mustajab Qala Mu'alif Rahimullah Ta'ala Ja'far bin Muhammad berkata Saya berasa hairan terhadap orang yang terkena empat perkara Bagaimana ia melupakan empat yang lainnya Saya hairan terhadap orang yang risau hati Mengapa ia tidak membaca La ilaha ila anta suanaka inni kuntu minazhalimin Seseorang yang hati dia itu dalam celaru Dia pelik, dia heran Heran ni maknanya orang ni tak tahu tahukah Kalau rasa kita ni Apa ini Risau hati, resah Hati tak tenang Kan Nabi dah ajar kan Islam dah ajar Ikut bagaimana yang dilaksanakan Kisah Nabi Yunus alaihi salam dalam perut ikan nun dalam keadaan dia itu tersempit apa dihimpit dengan perut yang begitu yang kata apa dia sempit yang dalam keadaan gelap gelap pula bukan gelap biasa gelap tiga kegelapan Nabi Allah Yunus ni dia lari daripada kaum dia dia lari daripada kaum dia dia kata dah lama dah ber, ber, berdakwah kepada kaumnya tapi tak nak seorang pun tak ikut 10 tahun berdakwah pada kaum dia seorang pun tak ikut ini Nabi Allah Yunus alaihi salam hingga dia kamu kata putus asa berasa macam orang kat sini tak nak terima apa yang dia sampaikan risalah dan dakwah yang dia sampaikan lalu dia berhajat dia berfikir aku pergi cari satu kaum yang lain yang mahu menerima aku punya aku punya dakwah ha nah, ini pendapat pandangan Nabi Yunus alaihi salam lalu dia pun pergi ke satu tempat apa naik kapal tumpang kapal dan naik atas kapal ni orang kenal ni Nabi Allah Yunus alaihisalam di tengah laut tu maka berlaku gelombang ombak yang besar yang boleh mengkaramkan buang habis semua benda-benda yang berat benda-benda yang penting supaya meringankan kapal supaya tak karam masih lagi juga ribut kuat takut nak karam perlu buang orang bagaimana nak buang orang kena ngundi ringkanya kena ngundi jadi semua pun mengundi Termasuk Nabi Allah Yunus AS Akhirnya keluar nama Nabi Yunus Tapi tekong kapal tak nak Tak nak bagi ha, Tak nak bagi Nabi Yunus sebab dia kenal Nabi Jadi dia kata kita undi lagi sekali ha, Mungkin tersilap mungkin ada benda yang tak kenal ni Undi keluar nama Nabi lagi Lebih kurang 3-4 kali mengundi nama, nama Nabi Yunus AS keluar Maka Nabi Yunus lah. Nabi kata, memang ini dah ditakdirkan oleh Allah. Maka terjunlah Nabi Yunus ke dalam laut. Ketika itu juga, keluarnya ikan nun daripada dasar apa laut. Menelan. Menelan Nabi Allah Yunus. Bayangkan, ditelan. Bukan kita fikir, jangan duk fikir telan ni macam ada istimewa. Tidak, ditelan. Macam mana ditelan tu? cuba pergi try tengok. Pergi cari ikan paus terjunan mulut dia. Kan? Kita ni orang ramai-ramai pergi -ramai, serubung kita orang ramai ke, apa dah Himpit kita ramai-ramai macam mana. Tengah tidur orang ramai himpit kita ramai-ramai. Ataupun orang ambil satu plastik. Serekup kita. Balut kita dalam plastik tu. Rasa macam mana. Ah, ya Allah. Lemah. Payah. Kita berenang kita lemah pun berasa dah tak boleh nak napah apa semua. Tetapi bila ditelan Nabi Allah Yunus ni. Diceritakan dalam tafsir Quran. Himpitnya itu. Terhimpit. Dan badan ikan ni, kita ni ada enzim. Ada benda yang mencerna, yang menghancurkan makanan yang kita makan. Enzim inilah yang membuatkan bahan-bahan dalam perut tu cerna hingga menjadi hampas. Maka, dia esrak. Mana-mana yang sepatut digunakan, digunakan. Yang habis esrak, yang dah jadi hampas, dibuang. Jadi najis. Begitu juga dalam badan ikan nun diceritakan pakaian yang dipakai oleh Nabi Allah Yunus itu habis. Dia terkoyak. Badan-badan Nabi Allah Yunus luka-luka. Dah hati lah himpit, pakaiannya hancur dan badannya luka-luka terkena enzim yang ada di dalam tubuh badan ikan nun tadi itu. Lalu diselam dan dia ditelan waktu malam. Bila diselam, Waktu malam dan malam tu pula dalam laut. Dalam laut dah lah gelap. Dalam laut bukannya dalam laut di atas dasar ni. Dalam dasar. Pantat laut sana. Duduk di dalam laut. Dalam kegelapan malam. Dalam dasar laut. Dan juga di dalam kegelapan perut ikan nun. Tiga kegelapan. Ha, ini. Peristiwa yang menjadi satu pengajaran yang Allah nak tunjuk pada kita. Bukan Nabi Allah Yunus itu berdosa Tapi inilah satu pengajaran pada kita Adapun di situ meningkatkan lagi keimanan ketakwaan, meningkatkan lagi kerasulan Nabi Allah Yunus alaihi salam. Duduk di sana maka Nabi Allah Yunus tidak ada berkata menyebut la ilaha illa anta sunaka inni kuntu minaz zalimin. Surah mu'minin, ayat yang kedua la ilaha illa anta sunaka inni kuntu minaz zalimin. Duduk sebut. Duduk sebut. Bukan surah mukminin surah lain. <coughs> Duk sebut selalu, panjang sebut. Ada yang kata sehari semalam, ada pendapat kata tiga hari tiga malam, ada yang pendapat kata empat puluh hari empat puluh malam. Allahu alam. Hal waktu masa tu tidak jadi perbahasan yang penting. Bukan satu angkidah. Yang penting adalah kalimah. Taubat. La ilaha ila anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Dia sebut apa? Ya apa ni tiada tuhan kecuali engkau sungguh aku orang yang zo, zalim. Ha dia mengaku zalim sebab meninggalkan kaum dia tadi, meninggalkan dakwahnya tadi tu. Bahasa seperti kita sebut bahasa mudah kita ni putus asa, nak cari kaum yang lain. Lalu hukuman yang diberikan oleh Allah pada nabi ni berbeza dengan hukuman pada manusia yang biasa sebab mereka ini rasul. Ha itu duduk lama berzikir hingga didengari kalimah ni di langit Hingga malaikat kata ni kalimah mana datang ni la ilaha illa anta sunka inni kuntu minadzalimin hingga disebut kepada Allah maka Allah Maha mengetahui ha. Lalu Allah Allah mengutuskan ha, memberi ilham kepada ikan nun tadi itu keluar daripada pantat dasar apa ha, dia laut maka diluahkan ha, diluahkan di waktu pagi di atas satu pulau yang berdekatan dengan kaumnya juga tadi itu dalam satu pulau dalam pakaian yang tidak ada jadi berbogel dan tubuh badannya itu luka-luka. Teruk. Ha. Dengan kalimah la ilaha illa anta sunaka inni kuntu minaz zalimin. Ini kalau orang terima ujian, kita risau, kita resah, apa saja sebutlah benda ini. La ilaha illa anta sunaka inni kuntu. Sungguhnya aku kuntu minaz zalimin termasuk kelompok orang-orang yang telah melakukan zalim. Jadi ha. masuk. Jadi dia baca nak terlantar di, di tepi pantai maka berjalan jumpa satu pohon Pohon yang daunnya besar, yang lebar Dia ambil pohon itu, dipakai Dan daun-daun pohon itu merawat Merawat tubuh badan yang luka tadi itu Ada beberapa pohon itu ada buah Dan buah itu diambil dan dimakan Nama pohon itu Pohonlah labu Kegemaran Nabi Allah Sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah Itu maknanya Yang kita sebut Kerisauan, keresahan Boleh aji betul liman li, Ya batali bihammi kaifa la yaqula ilaha illa anta sunaka inni kuntu minaz zalimin. Kita sebut lalu. Maka kami terima untuk menyerang kami selamatkan ia dari kerisauan. Jadi Allah akan terima apa yang kita sebut ikhlas kepada Allah dan hilang risau kita tadi itu. dan demikian pula kami menyelamatkan orang-orang mukminin inilah Allah menyelamatkan orang-orang mukmin mukminin. Wajib tu tu yang pertama. Dan aku hairan Wajib wa tu. Jafar bin Muhammad kata apa? Wa wajib tu liman. Kau fasyan minasuk kafalah ya dia takut satu kejahatan. Tapi kenapa dia tak sebut? Ha, ni orang yang tidak ada iman ataupun dia tidak ada ilmu. Jadi bila dia takut dia takut dengan satu-satu kejahatan, dia sebutlah. Kenapa dia tidak sebut? Semua apa? Hasbunallah wa ni'mal wakil. لأن الله تعالى يقول فانقلبوا بنعمة من الله فضل لا يسسهم سوء وابتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل العظيم تسبب أبا حسبنا الله ونعم الوكيل كتا سبب Allah yang mencukupi aku Allah yang mencukupi aku Dia wakil kita Allah yang akan mencukupkan Kita risau apa? Allah akan bantu kita dan dia sebaik baik tempat menjadi penjamin kita. Wakil kita ni maknanya penjamin kita. Allah menjamin keselamatan kita. Allah menjamin kita punya apa ni kejahatan manusia itu Allah jamin. Semuanya Allah jamin. Itu mana hasbunallah wa ni'mal wakil. Kita risau, kita takut dengan kejahatan, kemungkaran, kita baca ni Hasbunallah wa ni'mal wakil. Tambah lagi wa ni'mal maula wa ni'man nasir ha, itu dialah wali dialah penolong terbaca hilang kerisahan ha, hilang kepayahan nanti sedang Allah berfirman maka kembalilah mereka mendapat nikmat Allah dari Allah dan kurnianya tidak terkena bersentuh balak bencana siapa baca ni Allah sebab apa tidak akan tersentuh balak bencana akan mendapat nikmat yang besar dan mereka selalu mengikuti apa yang diredai oleh Allah dan Allah beri kurnia dah kepada mereka Allah beri kurnia kepada mereka yang besar jadi kita kena ingat senang kita risau kita baca la ilaha illa anta sunaka inni kuntu minaz zalimin kita takut dengan kejahatan kita baca hasbunallahu ni'mal wakil itu yang kedua ajib tu liman yakhafu makrun nas kaifa la yaqul yang ketiga saya heran terhadap mereka yang takut dari makar iaitu tipu daya manusia takut ditipu manusia dia ni tipu aku ke dia ni betul ke nak tolong apa semua maka kenapa kita tak baca apa bacaannya wa ufawwidu <tipu> amri ila Allah innallaha basiru bil ibad li anna Allah taala yakul fa waqahu Allahu sayyiati ma maqaru wa haqa bil Wabi ali fir'aun su'al azab Ini Kita baca apa? Wa ufaw Wa ufau widu amri ilallahi Inna allaha basirul abil ibad Apa maksudnya? Dan saya serahkan urusanku kepada Allah Sungguh Allah maha melihat kepada hambanya Sedang Allah telah berfirman Jadi kita serahkan urusan tak ngapal bahasa Melayu lah baca doa ni pun bahasa apa ni bahasa Melayu pun boleh sebelum kita ngapal ya Allah aku serahkan urusan ini kepadamu engkau lah yang maha mengetahui isi hati mereka ha, itu kalau payah sangat ha, nanti ngapalah pelan pelan ya Allah kalau kita takut orang ni tipu kita ke orang ni betul ke orang ni apa ada ada agenda lain ke udang sebalik mi ke apa jadi ya Allah Aku serahkan urusan ini kepadamu, engkau lah yang tahu isi hati mereka. Nah, itu tak isahlah Apa aja ni. Asalkan itu yang maksudnya. Allah mahu mengetahui. Allah jawab apa? Maka Allah menghindarkan mereka. Jadi Allah akan menghindarkan kita dari kejahatan dan tipu daya yang dirancang oleh musuhnya. Apa saja tipu daya yang dirancang musuh, Allah akan halang dan telah menimpa pada keluarga Fir'aun seberat-berat seksa seperti Nabi Musa ni dia baca maka Allah timpakan pada Fir'aun itu seksa yang berat dan yang keempat aji betul liman yarghabu fil jannati kaifa la yaqul ada orang yang keempat ini orang yang ingin syurga mengapa tidak membaca dia nak masuk syurga kenapa tak baca apa bacaannya? Masya Allah la quwata illa billahi la anna Allah ta'ala yakul fa'asa rabbi aitu dia ni min jannatik jadi kita ni nak masuk syurga rajin-rajin juga selalu baca Allah la quwwata illa billah itu saja Masya Allah la Kuata, tidak ada kekuatan melainkan illa billah melainkan kekuatan Allah. Ha, itu baca. Ha, ini maknanya Allah selamat. Maka Allah jawab apa? Semoga Tuhan beri padaku yang lebih baik dari syurgamu, kebunmu tadi itu. Jadi Allah beri yang terbaik, yang lebih lagi. Hai. Ada empat benda. Yang pertama, kalau kita apa tadi? Rasulullah kita risau hati kita baca la ilaha illa anta sunaka inni kuntu minaz zolim. berapa banyak sampailah kita berasa tenang ustaz kira berapa banyak sampai kita berasa tenang yang kedua kita kita takut dengan musuh takut dengan apa ni apa tadi takut dengan kejahatan kita baca apa dia hasbunallahu wa ni'mal wakil yang ketiga, kalau kita takut dengan tipu daya manusia, kita baca Wa fawwidu amri ila an inallaha basirum bil ibad. Hanya Allah saja yang Maha mengetahui dan Allah yang beri apa perlindungan pada kita. Dan yang keempat, kalau kita apa tadi nak masuk syurga, kita rajin-rajin juga baca Masya Allah Tengok apa saja Masya Allah Subhanallah Masya Allah la kuwata illa billah ataupun la haula wala kuwata illa billah ya aliyil azim itu ingatlah benda tu ha, aman Qatadah berkata diceritakan kepada kami bahawa di masa hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang berdoa ketika nabi masih hidup ada seorang berdoa Allahumma ma kunta tu'afiku qibani fil akhirati fa'ajjilhu li fid dunya Ya Allah, apa yang engkau seksakan padaku di akhirat, maka segerakan bagiku di dunia. Ha ini. Ada orang memang dia minta, kalau ada seksaan yang di akhirat, minta Allah tukar kita disiksa didu, di dunia. Kerana seksa dunia ni ringan. Seksa dunia ni dia mudah. Seksa dunia ni dia tak sakit, tak azab macam di akhirat. Seksa dunia ni 1%, di akhirat siapa kena seksa 70% seksa dia tah muka bumi ni satu je. Satu ni pun sakit dah tapi tak papalah. Biar sakit atas dunia ni, dekat akhirat pula dia sakit 70 kali ganda. Lepas tu selama selama-lamanya. Adik ada kita berdoa, Allahumma ma kunta tu'aqibani fi akhirah Fa'ajiluhu li fi dunia. Ya Allah kalau ada seksa di akhirat esok gantikanlah tukarlah seksanya di di dunia ini. Minta lepas solat selalu kita minta dengan Allah. Maka sakitlah orang itu Dia orang yang berdoa ni pun sakit Orang itu hingga berat sakitnya Lepas dia doa banyak kali Maka dia menimpa sakit Terima sakit yang begitu kuat Sakit yang begitu teruk Dan ketika diberitahukan kepada Rasulullah SAW Segera Rasulullah SAW datang padanya Dan Nabi dengar dia ni sakit Nabi pun pergi Ziarah dia Maka ia tidak bergerak kecuali mengangkat kepala saja Teruk sangat ini Maka dia mampu angkat kepala saja Tak boleh nak gerak dah Maka diberitahukan kepada Nabi SAW bahawa orang ini telah berdoa demikian. Dia orang ceritalah, dia rajin berdoa begini. Iaitu Allahumma kunta tu'anqibani fil akhirah faj'al fa'ajid fa'ajjilhu li fi dunya maka diberitahu oleh nabi doa dia begitu maka sabda nabi sallallahu alaihi wasallam hai anak adam kamu tidak sanggup menerima siksa Allah tapi kamu harus berdoa apa doanya allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wafil akhirati hasanah waqina azaban nar inilah doa nabi suruh ganti doa bukan saja tak nak seksa dekat akhirat seksa dunia pun kita tak mahu sebab siapa boleh tanggung seksa seksa satu memang tak dapat tanggung dah akhirat pun tak nak nak tanggung sebab tu kita rajin baca doa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah waqina azaban tapi ada orang untuk selalu sebut doa ni ya allah gantikan seksa akhirat pada seksa du, dunia. Ada orang doa juga. Tapi yang paling baik doa yang Nabi ajar pada kita adalah doa Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allah dengar macam lekeh sangat. Ada orang cakap macam tu. Kadang-kadang tak sebut. Tapi rasa doa ni biasa saja. Biasa sebab kita rajin dengar. Sebab duk dengar orang duk buat nasyid, orang duk buat lagu, orang duk nyanyi apa semua. Orang duk baca biasa duk tu imam dengar semua-semua sebelum habis bagi dia punya wasalam alhamdulillah bi alamin tu dia pun duk baca rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabana. Ada ha, duk sebut. Jadi kita duk biasa. Sedangkan doa ini subhanallah jalla wa ala begitu he, eh? hebat. Orang yang faham dia akan baca, sentiasa akan baca. Nak selamat dia baca doa ni, dia nak bahagia baca doa ni dia nak dapat untung baca doa ni dia nak sihat dapat doa ni dia nak dapat kebahagiaan dapat baca doa ni doa ni begitu banyak manfaatnya di dunia dan di akhirat jadi itu yang terbaik daripada kita minta ganti seksa yang ke akhirat ke dunia lebih baik kita minta doa yang keselamatan ini ya Allah berikan kami dunia kebaikan dan berikan kami akhirat kebaikan dan hindarlah kami waqina azabanna azab api neraka. Jadi kita minta selamat dua-dua, rajin doa, selalu berdoa pada Allah. Itu paling kurang kita berdoa. Maka dibaca itu orang itu dan baca orang yang sakit tadi ni sahabat Nabi ni dan segera sembuhnya dia dan cepat tu dia sembuh. Dia orang sakit ni baca doa tu. sakit dan yakin dengan Allah kalau baca tak yakin, baca seribu kali tapi tak yakin dengan Allah. Duk juga yakin dengan benda lain. Ha, tidak akan sembuh. Sebab yakin, al-imanu billah, beriman, yakin dengan Allah ni 100% tak boleh sikit-sikit. Ha, dia tak yakin, tak dapat lah. Ha. <coughs> Diceritakan ketika Utbah bin Ghulam telah mati. Maka ada seorang mimpi bertemu dengan Utbah. Utbah bin Al-Ghulam ni dah meninggal dunia. Zaman dulu kita banyak kisah diceritakan ada orang meninggal dunia malu, lalu lalu di mimpi dijumpa dengan sahabatnya yang masih hidup. Seperti mana Ali, Sayyidina Ali dia berjumpa dengan Sayyidina Umar. Sayyidina Ali dia berjumpa dengan Sayyidina Umar uh, ibnu Khattab. Ada bermimpi ramai orang seperti si bawih, anak murid dia berjumpa dengan dia. Uh, itu. Jadi Utubah bin Ulam ni telah mati maka ada seorang mimpi sahabat dia mimpi jumpa Utubah dalam kubur, apa yang dalam kubur tadi. Lalu ditanya, bagaimanakah sambutan Tuhan kepadamu? Bagaimana Allah sambut? Baik tak baik gailah elok, elok jawab. Ha, maka jawab Uthbah Al-Gulam, Tuhan telah mengampunkan kepadaku kerana beberapa kalimat doa yang biasa saya baca. Allah ampunkan dosa aku dengan kalimat-kalimat yang terlalu aku baca dan dia tertulis di dinding dan kalimat tu aku tulis kat dinding supaya aku duduk baca selalu aku tak lupa. Ha, itu Maksud tulisan hiasan yang kita buat kat dinding kita tu Bukan sebagai hiasan lalu nampak cantiknya Tidak kita bubuh kat dinding ayat kursi ke kita bubuh kena ayat sibudina ke kita bubuh kat dinding bismillah ke dekat depan pintu ke bukan kata kita bubuh bismillah tulisan bismillah depan pintu syaitan tak lalu syaitan gelak eh. dia boleh baca bismillah tu tak ada masalah kita bubuh dekat atas kepala pintu tadi tu tujuannya supaya kita masuk rumah ingat baca bismillah tu tujuan dia supaya tak lupa Lalu eh bismillah. Ha, baca bismillahirrahmanirrahim, maka syaitan tidak akan masuk dengan orang yang mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Bukan sebut bismillah hubuh itu syaitan tak masuk. Hmm, dia buat main geng lagi. Seribu buat kenduri yang dalam rumah kita. Kita masuk tak aja. Wah, jadi tak betul. Jadi maksudnya kita tengok. Jadi ini amalan yang diharuskan kita letak supaya kita ingat. Letak ayat kursi, bukan suruh tengok piasan cantik pada kulit kijang, kulit rimau, kulit gajah. Hubuh kat dinding tidak. Suruh kita dengar Oh ayat kursi aku lupa baca Nak ingatkan Ayat subuh dina kita ubuh dalam kedai Bukan kata ubuh dalam kedai tu Kedai jadi maju Supaya kita baca Oh Allah nak bagi tahu serah pada dia Allah nak bagi tahu Makna Allah akan bagi jalan Kalau kita bertawakal pada dia tu. Tapi bubuh tak tahu makna ha, Jadi bengong tentu halah Jadi maknanya kita kena bubuh Jadi oh, Utbah Al-Ghulam kata Aku ada tulis Kat dinding Supaya aku teringat Maka bangunlah orang yang mimpi. Jadi orang yang termimpi, sahabat tu bangun tadi tu, dia pun pergi di dinding rumah. Lalu langsung melihat di dinding rumah Utbah al gulam Sehingga bertemu dengan tulisan Utbah sendiri yang berbunyi. Apa Utbah tulis di dindingnya itu? Allahumma ya hadi mudillai mudillina wa ya rahama muzni muznibina wa ya muqila asara. Asara al-asiri na irham abdaka min zal khotaril azim wal muslimin ajma'in waj'alna minal akhyar al marzuqin ma'al ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin wa syuhada wa salihin wa sunna ulaika rafiqa bi rahmatika ya ahmar rahimin ya allah yang memberi petunjuk kepada orang-orang yang tersesat dan yang kasih pada orang-orang yang berdosa dan yang memaafkan kesalahan orang-orang yang tergelincir Kasihanilah hambamu ini dari bahaya yang besar bersama kaum muslimin semuanya. Dan jadikanlah kami dari golongan orang-orang yang baik-baik yang selalu mendapat rezeki. Bersama orang-orang yang engkau beri rahmat nikmat atas mereka. Dan para nabi dan para sedikin, para syuhada dan salihin. Dan mereka lah sebaik-baik sahabat, teman dan kawan. Dengan rahmatmu ya Allah yang maha mengasihani dan merahmati. Ini doa yang dibaca oleh Utbah. Dia tulis. Dia sendiri baca doa ni. Dia buat doa ni, dia baca. Kita boleh dia ya, tulis bahasa Melayu, tak ada masalah. Baca doa ni. Dan bila kita berdoa, doa dengan orang yang lain lah. Orang muslim yang lain dengan doa kita. Dia kisah kita. Kita kena doa untuk orang lain sama. Mudah-mudahan mendapat kebaikan di dunia dan akhirat. Dengan doa yang dia baca ni, Allah ampunkan dosa dia. Dia boleh diamalkan. Tidak menjadi uh, warik ataupun apa, maksud kepada Nabi. Tapi amalan orang-orang soleh, kita boleh ikut. Siapa yang baca doa ini tiap habis semayang lima waktu tertulis dari golongan wali abdal. Ini wali abdal yang bersilih ganti. Orang yang sentiasa mendoakan. Bila meninggal seorang wali, abdal ni akan diganti dengan satu wali yang lain. Akan mendoakan. Kita ni selamat atas muka bumi ni daripada azab ni sebab doa para wali-wali. Antara wali abdal, antara wali kutub. Dia ada ada. Pangkat-pangkat. Ada wali di kalangan orang-orang yang alim. Mereka ni wali juga di madrasah-madrasah di pesantren, ini mereka ni wali-wali Allah yang diutuskan, iaitu ha, peringkat-peringkat wali, abdal ni dia berbeza pula wali kutub, di kutub-kutub ada empat kutub, wali abdal ni apa dia, dalam kelompok kita yang ni ada <coughs> mereka ni akan bersilih ganti tidak akan, apa dia hilang seorang maka Allah gantikan yang baru sama ada murid ataupun yang lain ha. maka siapa yang baca doa yang ditulis Ya, selepas lima waktu semayang kita baca ini ni apa doanya Allahumma aslih ummata Muhammad Allahumma ar Allahumma arham ummata Muhammad Allahumma farsh an ummatin ummati Muhammad Allahumma firli ummati Muhammad wa li jami'in man amana bik Ya Allah perbaikilah umat Muhammad sebab tu dia doa wali abdan tak doa untuk diri dia dia doa untuk semua Ha, mereka ni tersebut orang untuk semua disebut antara wali wali yang wali kecil ni kita bila orang Islam ni wali-wali ni kecil ni wali juga masih berdoa pada Allah ada wali yang tingkatnya tinggi sikit dia sentiasa berdoa untuk semua orang dia tak doa untuk diri dia saja ha ni antaranya wali abdal ni dia doa untuk semua ya Allah perbaikilah umat Muhammad ya Allah kasihanilah umat Muhammad ya Allah lapangkanlah umat Muhammad Ya Allah ampunkanlah umat Muhammad dan semua yang percaya kepadamu. Ah ha, ini. Siapa yang baca doa ni lepas solat lima waktu. Tulis lah nanti. Ingat. Ha, baca pelan-pelan sampai kita ngapal. <coughs> Aban meriwayatkan dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Al-Hajjaj bin Yusuf. Hajjaj bin Yusuf. Marah padanya dan berkata. Hajjaj bin Yusuf ni marah pada Anas bin Malik. Andaikan tidak ada surat pesanan dari Abdul Malik bin Marwan saja kamu telah aku seksa. Ah hajah ni boleh tahan juga. Dia ni zalim juga dia ni. Tapi dia yang antara salah ingat, dia juga antara yang membina Kaabah balik. Antara salah seorang yang pembina Kaabah, dia buat bina Kaabah balik. Panglima perang kepada Khalifah Marwan Abdul Malik bin Marwan, tapi dia orang yang kejam. Zalim sikit. Jadi ketika Anas bin Malik bahawa Al-Hajjaj bin Yusuf marah padanya dan berkata anda yang tak ada surat pesan dari Abdul Malik bin Marwan Maksudnya kamu telah kusik sah. Dia memang suka Siapa yang lawan dia memang dia akan bagi terus ha, Ini orang yang panah barang Anas menjawab Tidak dapat kamu buat begitu Al-Hajjaj bertanya Apakah yang merintangiku dari buatan itu Anas kata apa Kamu tak boleh nak buat macam tu Kamu tak boleh nak lakukan Tak ada surat pun tak boleh buat Al-Hajjah kata apa? Kenapa pula aku telah nak buat macam itu? Jawab Anas. Berapa doa yang telah diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada aku untuk aku baca setiap pagi dan petang. Aku ni ada amalkan doa yang diberi Nabi oleh Nabi. Sahabat yakin sungguh dengan doa-doa yang diberi oleh Nabi. Dan kita kena yakin doa apa? Dalam maksurat tu doa-doa yang diberi oleh Nabi. Banyak lagi lah doa lain. Ha, itu. Kepada aku yang aku baca pagi dan petang. Al-Hajjah berkata, ajarkan padaku. Ha, kalau macam tu, ajak aku. Bagi aku apa doanya Anas menolak Aku tak mahu ajar kau Meskipun dipaksa beberapa kali Anas tetap menolak Dan tidak menganjurkan doa itu kepada Hajas Abang berkata Dan ketika Anas sakit Aku bertanya kepada apa Apakah doa itu Hajas langsung tak dapat doa ni Sebab Hajas ni orang yang zalim Jadi tak nak dia bagi Tapi bila mana dia nak sakit Anas bin Malik sakit ni apa ni Abang minta Apakah doa itu Maka Anas berkata doanya Kul salah sama ros. Ucapkanlah tiga kali. Ucap apa? Bismillahi ala ha, nafsi wa dini. itu. Bismillah dengan nama Allah untuk penjagaan diriku. Ha, Bismillahi ala nafsi wa dini. Dan juga untuk agamaku. Ha, baca tu. Nanti tulis. Bismillah. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillah hi ala ahli wa mali bismillah bismillah ala tu ke ala tu bismillah ala ahli ke atas keluarga aku wa mali harta benda aku ah. wa waladi anak-anakku ha ah, itu isteri-isteri <coughs> jagalah ah, isteri isteri atau benda apa semua tadi tu ahli keluarga tadi ah. Bismillah ya ala kulli syai'in aqtani dengan nama Allah untuk menjaga semua yang diberikan padaku oleh Tuhanku apa Allah Taala bagi minta Allah jaga ha, dengan Allah jaga Allah Allah Allahu Allah, rabbi la usyriku bihi syai'a Allahu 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 Allah, rabbi la usyrika bihi syai'a Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wa azzu wa ajallu mimma akhafu wa ahzaru Allahumma inni a'udzu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli shaytan shaytanim marid wa min sharri kulli jabbari anid fa in tawallu fa qul hasbi Allah la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim azza azza jaruka wa jalla sanauka wa la ilaha wa la ilaha ghairuk baca itu Allah Tuhanku tidak menyengutukannya dengan suatu apapun. Allahu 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 Tuhanku. Aku tidak mempersekutukannya dengan suatu apapun. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar dan lebih mulia dan lebih jaya dari semua yang saya takuti dan khatir. Ya Allah, saya berlindung kepada-Mu dari bahaya diriku dan kejahatan tiap syaitan yang jahat dan dari bahaya setiap raksasa yang zalim manusia atau makhluk yang zalim fa in tawallu faqul maka bila mereka telah lalu katakanlah Allah yang mencukupi aku tiada tuhan kecuali ia sendiri kepadanya aku berserah diri dan dia tuhan arasy yang agung mulia Pelindunganmu dan besar pujianmu dan tiada Tuhan selain engkau. Wallahu a'lam. Ini doa untuk kita selamat dan daripada kejahatan manusia, tipu daya manusia. Semualah benda-benda yang tidak baik daripada manusia, daripada haiwan, daripada syaitan. Ini doa yang besar yang boleh diamalkan setiap hari pagi dan petang. Ha, itu. Dia tulis, kita ingat. Wallahu alam, nanti sambung tajuk baru. Itu lunak tidak tergopoh gapah kasar. Ha, ini, tajuk 82. Yang baik daripada Allah subhanahu wa ta'ala Yang kurang lemah daripada di sendiri dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala Jazakumullah khairun jazak Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni ramal ma'firah wal barakah wa sallallahu ta'ala ala jami'il mu'minin fi dunya wal akhirah wa bi tawfiqi wa mujmasalatina wa min zurriyatina la ilaha illa anta subhanaka inni alamin assalamu alaikum wa